welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resep yang baru. Hari ini Lina nak buat apa tahu? Lina nak buat muffin. Yes, blueberry yogurt muffin. Memang yang ni senang untuk buat tau. Okey, you all tak perlu ada machine pun for the cake beater tu kan. Tanpa pakai tu kita boleh buat. Yang ni just pakai whisker sahaja. Hand whisker dah cukup dah untuk buat muffin ni. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat blueberry yogurt muffin. Jom. Okey, blueberry 125 gram blueberry. Yang ni castor sugar. Castor sugar is 120 gram castor sugar. Yang ni tepung gandum. Okey, tepung gandum 250 gram tepung gandum. Susu 50 ml. 2 biji telur. And then yang ni butter tu kita nak 125 gram butter. Butter ni kita kena melt dia. Okey, melted butter 125 gram. And then Lina nak masukkan 1 teaspoon baking powder and then a pinch of salt dalam kita punya tepung nanti. Then yogurt 130 gram yogurt. Okey, yogurt asli ya. Lina pakai yogurt asli. Ini bukan ditaja oleh Marigold, okey. So, itu sahaja bahan-bahan untuk buat blueberry yogurt muffin, okey. First kita kena melt butter ni, okey. Lina takkan never use hot pan untuk melt butter ni. Selain tu kita tengok macam mana kita nak melt butter. Okay, di sini Lina ambil sedikit air panas dan Lina nak masukkan butter. Kita just kacau-kacau butter ni sampai dia cair ya. Okey, dalam dalam tepung ni Lina nak masukkan 1 teaspoon baking powder. And then a pinch of salt ya, just like 1/4 teaspoon garam. Okay, sekarang kita mixkan dia all sebati ya. Dan kita kena ayak adunan ini ya. Okey, kita masukkan castor sugar sekali ya. Okey, sekarang kita tengok kita nak mix all the wet ingredient ya. Okey, masukkan melted butter dulu. Okey, make sure this time you all sudah on oven ya. On your oven before 10 minutes. Masukkan susu
Dan masukkan telur 2 biji. Dan masukkan yogurt. Dan kita gaulkan. Okey, sekarang yang wet ingredient ni kita kena curahkan dalam dry ingredient ya. Dan kita kena gaul dia sampai dia jadi sebati ya. Blueberry jangan masukkan sekarang. Okey, kita masukkan blueberry. Okey, sekarang kita boleh masukkan dia dalam adunan ni dalam setiap cup ya. Dan kita bakar. Okey, kita masukkan dalam cup. Jangan letakkan adunan ni banyak-banyak ya, sebab dia kan naik. Just separuh tak cukup dah. Dan make sure semua pun ada blueberries.
Okey, sekarang kita nak masukkan cake batter ni, muffin ni kita dalam ketuhar. Kita nak bakar dia untuk 180 degrees for 20 to 25 minutes. Okey, so stay tune. Jangan pergi ke mana-mana. Kita nak tengok macam mana kita punya cup muffin. Blueberry yogurt muffin. We are going to see the outcome of the muffin. So, jangan pergi ke mana-mana. Okey, kawan-kawan. Sekarang dah 25 minit. Lina nak keluarkan yang tray yang atas tu. Atas sekali. Okey kawan-kawan, begitu je lah cara untuk membuat blueberry yogurt muffin. Okey, so Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Yang lagi satu, lepas muffin ni dah disejuk, okey, kita boleh taburkan icing sugar, okey, powder sugar tu atas tu sebagai hiasan je, tapi make sure kek tu betul-betul sejuk. Jangan buat masa dia panas-panas, nanti dia akan cair. Okey, so dia nampak lagi putih-putih macam snow lah atas tu. So Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.